Okey, assalamualaikum dan selamat petang. Okey, hari ini hujan tak apa. Okey. Hari ini saya berada di satu tapak iaitu di depan rumah Sapphire. Okey, kalau boleh nampak di sini belakang yang sinilah ada 8 unit sebelah sini dan tapak yang saya berada lah ni ialah di tapak surau kami. Okey, tapak surau kami kalau boleh nampak dia sepanjang 6 kali rumah ni Sapphire ni. 240 kaki. 240 kaki. Okey, lepas tu di sebelah sana pula ada tapak letak kereta, memang luas lah sebelah sana di sini pula surau. So nampak yang saya nak khabarkan hari ni maknanya depan rumah Sapphire ni memang clear, kosong. Buat masa ni lah, untuk surau memang tak buat lagi, tapi di sebelah sana hak depan tu memang clear. Kita siap boleh nampak tasik lagi sebelah sana, betul? Okey, dan untuk rumah ni pula, okey, yang saya ingat lah, dua sana dah ada orang, sini pun dah ada orang, satu lagi sini, sini kosong lagi ni. Memang mengadap surau dan akan nampak view kosong belah sana, tasik pun belah sana. Memang kita kata duduk Sapphire ni kita relax lah. Kita tak mengadap rumah orang, memang relax je. Macam yang ni pula ialah view di depan rumah yang saya sebut tadi. Plot dia 713. Di sebelah sini lah kita boleh nampak. Sebelah sini ialah tapak surau. Sebelah kiri sana tu ialah tapak tapak letak kereta. Okey, saya pula lah ni ada di row yang sama tadi, Sapphire tadi, tapi kita dia ada di hujung. Okey, di dekat dengan tasik. Yang saya nak tunjuk ialah di hujung ni memang jalan mati, jalan tutup. So maknanya orang tak ada nak lalu lalang depan rumah kita. Yang akan lalu pun jiran-jiran kita lah, masuk-masuk. Macam tu saja. Jalan memang tak sibuk. Dan memang luas lah depan ni. Memang clear lah jalan macam saya cakap tadi. Okey, nah apa-apa nanti contact kami balik, nak tanya apa semua boleh. Okey, bye. Assalamualaikum.